Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyasarkan untuk membantu 25,000 wanita di seluruh negara melalui program Wanita Bangkit at KPWKM sehingga akhir tahun ini. Menterinya Datuk Seri Rina Mohamad Harun memaklumkan sejak dilancarkan tahun lepas, 17,125 usahawan wanita, terutama ibu tunggal, suri rumah dan golongan orang kurang upaya OKU telah berjaya menikmati manfaat di bawah program berkenaan. Dan program ini akan diteruskan ya, tidak terhenti bukan saja di waktu COVID hari itu pandemik, tapi akan diteruskan sebab kita tengok sekarang ini bila ekonomi ya, alhamdulillah semakin meningkat, peluang-peluang juga ada semakin meningkat, jadi kita perlu untuk membantu mereka-mereka. Jadi walaupun mereka ni suri rumah, tapi mereka juga boleh menjana pendapatan daripada rumah.